Jolly right here. Para. Wow, you show some good. Ugly. Christmas. Wow, color no one. Mayur. India. Kalau pun ada gelang, lega pernah. Di ni Christmas ni, ni ber pink color, ni ber green color. Yo di sini. Yo. Kartinan dan aku lepo. Iku bang lokai jaya. Apa nak ni? Apa jenis nu baju lapis lokai ni berjenis mana? Kaki kita khas lah si, bapa nak kau dis? Mana? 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 อินทาร์เรสนี่ดันได้ชิ้นนี้ชุ่มไปในนี้เนี่ยชิลุ่นนี่ไม่ดีอ่ะเป็นกี่ละโนลิตไม่ดีจังหวะเฮ้ยก็จะมาแบบรุ่งโมเสวยฟิเนี่ยอุสมอฟเนี่ยฮัลโหลเรนยาเข้าไปเลย Color, color, color. Color from Rava, which is uncle. Dabu, hi, I should come, Lavra. I'm not, eh? Hey, hey, wow, hey, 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 exercise. Double color. Didn't worry. Pink color. Double color, wonder. Baby, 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 baby.